Ramai orang ingat aircon ni macam pilih air. Okey, diorang ingat bila set 16 darjah Celsius, angin yang keluar tu lagi sejuk beku berbanding korang set 24 darjah Celsius. Sebenarnya korang salah. Okey, konsep ni yang buat bil elektrik korang melambung-lambung. Tapi rumah atau bilik korang tak sejuk mana pun. Hari ni aku nak jelaskan dari sudut teknikal, okey, macam mana sebenarnya aircon ni bekerja, okey, dan kenapa nombor 16, okey, nombor 16 dekat aircon remote korang ni sebenarnya adalah satu perangkap. Okey, dengar fakta ni baik-baik, okey. Tak kisah korang set remote tu 16 darjah Celsius ke 20 darjah Celsius ataupun 25 darjah Celsius sekalipun, suhu angin yang keluar dari mulut blower tu sebenarnya adalah tetap sama. Okey, biasanya angin yang keluar tu suhunya sekitar 12 darjah Celsius hingga 14 darjah Celsius bergantung pada gas dan kebersihan aircon korang sendiri, kebersihan unit tu sendiri. Okey, remote tu bukan kawal kesejukan angin. Remote tu cuma bagi tahu sensor aircon, "Oi, kompresor, bilik ni panas lagi ni. Kau jalan terus, jangan berhenti sampai bilik ni dapat suhu 16." Okey. Masalahnya, logik ke dinding rumah batu korang kat Malaysia ni, okey, boleh sejuk sampai 16 darjah Celsius tengah-tengah panas rembang tu, tengah-tengah hari tu. Okey. Bila korang set suhu yang mustahil dicapai macam 16 darjah Celsius, okey, kompresor akan bekerja non-stop pada tahap maksimum, okey. Selagi tak dapat 16 lagi tu dia bekerja, dia takkan cut off. Okey. Dalam dunia aircon ni, okey, ada satu hukum ni lah, okey. Setiap 1 darjah, korang turunkan suhu, okey, misal kata daripada 20 nak ke 19, okey. Penggunaan elektrik akan naik sekitar 10%, okey. Bayangkan beza korang set 24 darjah Celsius dengan 16 darjah Celsius, ada 8 beza darjah. Okey. Maknanya korang sengaja naikkan bil elektrik hampir 80% lebih mahal semata-mata nak kejar nombor 16 tu. Habis tu, macam mana nak sejuk cepat tanpa bankrupt, tanpa buat bil melambung tinggi? Okey, korang, okey, hari ni aku nak share, korang kena guna teknik wine chill, okey, wine chill effect. Okey, manusia ni rasa sejuk bukan sebab suhu semata-mata, tapi sebab kelajuan angin yang kena pada kulit korang. Okey, cara setting yang betul pada remote aircon korang ni, okey, korang set suhu 23 darjah ataupun 24 darjah Celsius. Okey, tekan fan speed, okey, tekan kipas korang tu bagi full maksimum. Okey, kipas tu bagi maksimum, bagi paling laju. Okey, pastikan swing tu hala ke bawah atau ke arah korang duduk. Okey, angin yang laju pada suhu 24 darjah Celsius akan rasa jauh lebih sejuk dan selesa berbanding angin perlahan pada suhu 16 darjah Celsius. Okey, yang ni korang kena try sendiri ya. Dan yang paling best, kompresor korang boleh berehat, boleh cut off bila suhu dah capai, so bil jimat aircon pun tahan lama. Okey, yang ni korang, kalau korang tak percaya, korang nanti try sendiri aircon kat rumah korang, korang set kipas pada suhu paling maksimum 100%, dan korang punya suhu korang set dalam sekitar 24 darjah Celsius ataupun 25 darjah Celsius sahaja. So, lepas ni korang ubahlah tabiat tu. Jangan seksa aircon rumah korang. Okey, ingat formula ni dalam kepala korang. Okey, suhu sederhana tambah kipas laju sama dengan sejuk dan jimat. Okey, cuba korang balik, korang try malam ni, esok komen kat bawah video aku ni berkesan ke tak. Okey, kalau korang rasa info dan tip yang aku ni mahal, tolong tekan button share. Okey, biar satu Malaysia tahu, biar kawan-kawan tahu cara guna aircon yang betul. Dan jangan lupa support aku dengan subscribe channel aku, Kuri Botak. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.